Kerajaan dalam proses menggubal dasar perpaduan negara yang baharu bagi mengukuhkan perpaduan dalam kalangan rakyat pelbagai kaum. Menteri Perpaduan Negara Dato' Ahli Muhammad Saddiq berkata, pihak kementerian kini dalam peringkat akhir menyediakan kerangka pelan tindakan perpaduan sebagai teras kepada dasar itu yang akan dilancarkan tahun depan. Ujarnya, Kementerian Perpaduan Negara diwujudkan semula oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi menangani pelbagai permasalahan berkaitan hubungan antar kaum. Menyedari cabaran isu itu, terutama dalam kalangan generasi baharu, Datuk Halimah berkata, dasar perpaduan negara perlu dilihat semula demi kestabilan negara. Datuk Halimah yang juga ahli Parlimen Kota Tinggi berkata, pihaknya kini sedang membuat analisis cadangan dan pandangan semua pihak termasuk akar umbi sebelum pelan tindakan perpaduan dihasilkan. Pelan itu kelak akan dijadikan garis panduan bagi menyelesaikan isu pokok kepada defisit sosial di kalangan rakyat pelbagai kaum. Kalau defisit sosial ni mungkin dia berkaitan dengan soal contohnya pendidikan ke atau apa-apa saja yang akan kita kenal pasti dalam analisis yang akan kita buat kepada pelan tindakan perpaduan itu tadi. Jadi mana-mana ruang yang boleh menyebabkan berlakunya kerenggangan perpaduan antara kaum itu sepatutnya kita kena addresskan dengan cepat, selesaikan. Tambahnya, penghayatan rukun negara antara akan diberi fokus khas terutama dalam sistem pendidikan. Dan sebagai langkah jangka panjang, Datuk Halimah berkata kementeriannya bekerjasama dengan pakar akademik bagi melahirkan lebih ramai moderator sosial. Usaha juga diambil untuk memberi nafas baharu melalui penglibatan program kawasan rukun tetangga.